Saudara, konsert Mestika Asmara Loka menghiburkan kira-kira 800 penonton di Auditorium Permata Sari RTM Johor malam tadi. Bertemakan keroncong, konsert juga bersiaran langsung di TV2 menyajikan persembahan 11 artis termasuk Datuk Ramli Sarip, Aina Abdul dan Han Bill. 18 lagu genre pop dan rock diolah dengan elemen keroncong. Ketua Pengarah Penyiaran, Datuk Suhaimi Sulaiman berkata inisiatif positif dan relevan ini bagi menarik minat generasi masa kini terhadap muzik malar segar itu. Kerana kalau kita tengok persembahan yang hebat ni, ini adalah sesuatu keunikan ataupun differentiator untuk RTM. Ya, jadi apabila orang mendengar keroncong, secara automatiknya jenama RTM itu akan datang ke minda mereka. Ini salah satu cara orang kata branding ataupun penjenamaan semula sesebuah saluran itu.